Assalamualaikum. Bersama saya Lan Engineering. Ini kita boleh tengok macam mana dia orang custom bracket . Kalau kita nak pasang brake besar ni, dia mesti ada bracket. Mesti ada bracket baru boleh pasang brake besar. Ni aluminium . Padu . Padu, nanti dia akan mesin buat bracket. Kita tengok, saksikan kejap lagi. Okey, ni sebelah dah siap dia buat. Kita akan tengok lagi satu dia buat. Okey, jangan lupa tekan button subscribe dan share . Tengok. Yang ni pun Brembo original tau. Original, bukan lokal ni. Original. Okey, nampak. Sebelum kena ukur dulu betul-betul cun-cun. Brembo tau. Brembo. So, ada cok Brembo. Sampai habis . Sampai siap jadi bracket. Daripada macam ni ketul jadi bracket. Kita tengok sampai habis. Okey, cun-cun . Nampak timbang air cun-cun. Baru kita nak skim . Ni nampak bekas tinggi sini . Tinggi ni dia orang akan skim. Kejap je, dah siap. Tak sampai 20 minit, dah siap dah. Okay, kita boleh bagi yang customer. Nanti yang ni sembah ni. Alhamdulillah, nampak? Dah siap, dah rata. Tengok, boleh. Sama rata . Kalau ada pak-pak motor nak skim, boleh bawa datang sini. Okey, kita bagi kat customer. Okay, . Okey, beres boh. Terima kasih. Jumpa lagi. Okey, tengok dia buat bentuk . Bracket Brembo di Lan Automotive Engineering Works. Yang mana nak custom bracket boleh call kita, boleh WhatsApp, di cari dekat Facebook pun ada, Lan Automotive Engineering Works. Okey, ni yang dah siap. Dia dah fitting dah cantik-cantik. Ni Brembo.